Come, specially for you. Who name one? D24. Yes. Oh, come, Royanda, oh, bunga. Mokite, minang, anak, dare. Anak, dare. Anak, berhabar bila musim royal demo mula action jangan silap sikit nanti demo tengkin kalau musim royal rame berani nampok apa demo nak bila musim royal begini kan kau mah royal dah lupa atulu baik kau mah tiba-tiba dia royal lupa kau mah apa pun yang tu kau menjaga lalu yang itu mehebohnya di 24 yang apa pun ujung batu eh buah tu jenis sedap tu ha. Sedap tu ada ni apa dulu ni? Oh tu dah. Kepala besi. Mula action. Jangan silap sikit. Nanti demo tengkit. Kalau musim royal rame berani nampok. Apa demo nak heran zaman boleh bayo. Oh koma Royan udah luro lebih baik aku luro mas oh abang tak mai uji tu abang perlu dia makan tu ha tu buah dia ada elok tu lapis tahu pisang oh yang muda macam mana pergi makan ha pergi makan macam mana tangan tu oh ini apa ni tempoyak apa ni tempoyak tu ya ada tak ngulu. Ha. Ada tak ngulu. Oh, wei. Kau pun friend. Bila menebak, seko pun tanya kau aku. Apa kata ni pun? Eh, buka kata ni mah. Kata bak tu. Lantok dia mah. Bang, terima kasih banyak. Eh, wei, tak ikut lah. Ikut. Oh, ini lain. Oh. Ikut orang kan? Oh, ikut orang. Dekat tempat kita makan tu, ada masjid dia di mana solat tu tak? Bawa dia pergi tu tak? Abang nak settle dengan ide tu. Tapi Oh, sesi makan Royan 2022 selesai. Selamat. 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 Selamat